Baik, saudara, 40 banduan di Terengganu mendapat pembebasan banduan secara lesen PBSL di bawah program Ihsan Madani. Kepulangan yang dinanti sempena Aidilfitri bermula semalam. Daripada jumlah itu, 32 di institusi penjara Marang, manakala selebihnya di penjara koreksional Dungun. Pengarah Penjara Negeri Penolong Kanan Komisioner Hamid Taha memaklumkan di bawah program PBSL itu, kesemua banduan terlibat akan dipantau oleh pegawai parol. Program yang julung kali diadakan Ihsan Madani ini memberi ruang kepada mereka untuk sama-sama menghayati, sama-sama merayakan Hari Fitri di bersama keluarga masing-masing. Harapan saya, saya mengharapkan keluarga, masyarakat, badan-badan bukan kerajaan sama-sama membantu Jabatan Penjara dalam memberi ruang dan memberi kepercayaan kepada penghuni-penghuni ataupun mereka-mereka yang selama ini melakukan kesalahan untuk sama-sama berada dalam membangunkan negara kita lah.